Okay, Syarim, kalau ada masalah lepas chat kan, biasalah terlebih-terlebih ni, jangan panik. Ada dua benda yang tuan-tuan boleh buat. Pertama, ambil kain basah ni kan, basahkan kain, tuan-tuan boleh lap. Ini cat putih lah, lap je, nanti dia hilang. Jadi tak perlu risau lah. Ataupun satu lagi, tuan ambil je ni kan, tuan ni sikis je. Biasa dekat bucu ni saya akan pakai ni lah. Dia lebih kemas, nampak macam seolah-olah kita cat rata. Contoh macam ni kan. Okay. Saya lebih suka pakai benda ni lah. Okay, nampak tu. Kilat. Kalau tak ada ni, nanti kita pakai kain basah dan lap saja dekat tempat yang cat terlebih tu. Okay, selamat cuba. Bye.